Goods and Services Tax, lebih dikenali sebagai GST, telah diperkenalkan dalam bajet 2014. Ia akan menggantikan sistem percukaian Sales and Services Tax atau SST yang sedang digunakan negara kita sekarang. Sebanyak 160 buah negara di serata dunia sedang menggunakan sistem percukaian GST ini. Dengan SST, pengguna boleh dikenakan cukai sebanyak 16% yang terdiri daripada 10% cukai perkhidmatan dan 6% cukai jualan. GST akan menyelaraskannya kepada 6% sahaja. Kadar 6% ini juga merupakan kadar yang terendah di antara negara-negara Asia lain yang menggunakan sistem percukaian ini. GST adalah lebih telus dan teratur. Ia menggalakkan kesaksamaan dan keadilan kepada seluruh peringkat perniagaan dari perkilangan ke perkhidmatan. Semua peringkat akan dikenakan kadar cukai 6% yang sama. Oleh itu, para pembeli tidak perlu risau barangan akan dikenakan cukai berganda ataupun cukai yang tersembunyi. Malahan, ada barangan akan menjadi lebih murah pula. Satu daripada faedah terbesar GST adalah peruncit dapat membeli barangan dengan lebih murah daripada pembekal kerana pembekal boleh mendapatkan pulangan GST. Maka ini juga dapat mengurangkan kos perniagaan mereka. Selain itu, ini turut mengurangkan kos untuk mengeksport barangan ke luar negara lalu merangsangkan kegiatan pengeksportan dan memanfaatkan ekonomi negara. Akan tetapi, ada beberapa barangan dan perkhidmatan yang tidak akan dikenakan GST. Antaranya, barangan keperluan harian seperti beras dan roti, gula dan garam, daging-daging dan makanan laut, minyak masak dan rempah ratus, sayur-sayuran dan buah-buahan, telur dan tepung, bekalan air dan elektrik, pembelian dan penyewaan rumah kediaman, perkhidmatan pengangkutan awam, tol lebuh raya, perkhidmatan pendidikan, kerajaan dan kesihatan awam. GST hanya akan dilaksanakan pada 1 April 2015. Jadi, kalau anda nampak caj GST dalam resit anda sekarang, ia bukannya Goods and Services Tax. Ia sebenarnya sebahagian daripada Sales and Services Tax yang kita telah pun sedia kala membayar.